Yo, what's up YouTube? So tadi saya tengah workout. Lepas tu masa workout tu saya kan masa kita workout, badan kita menggunakan glukos kan. So bila guna glukos tu saya makin lapar. So bila lapar tu saya terfikir tadi nak makan apa. Lepas ni macam sedap je ni, macam sedap je tu. So salah satu benda yang terlintas kat kepala saya ialah daging khinzir. Daging yang haram tu, tahu kan. Lepas tu terlintaslah kat kepala saya satu soalan yang sering saya ditanya dari zaman saya sekolah rendah lagi. Terutamanya biasanya ditanya oleh kawan-kawan lelaki Melayu lah. So soalan tu ialah, apakah rasa babi ataupun daging babi sedap tak? Soalan macam ni, set-set macam ni eh. So hari ni, dulu saya jawab macam okay, biasa je, rasa macam daging babi, tak adalah, macam biasa-biasa je. Tapi hari ni saya mendapat ilham tentang macam mana nak jawab soalan ni kepada kawan-kawan Melayu saya. Apakah sebenarnya rasa babi? So sebenarnya daging, rasa daging babi tu tak boleh di, it cannot be specified . Sebenarnya segala apa benda yang kita makan, tak kisah daging ayam ke, daging lembu, daging babi, dia bergantung kepada cara daging tu dimasak. Contoh macam kat kedai-kedai mahal yang menjual beef kan, dia ada medium rare, well done kan, benda-benda macam ni kan. Saya tak dapat lah rasa benda-benda macam ni, maklumlah miskin. Tapi berdasarkan cara daging tu dimasak, kita boleh alter rasa dengan texture dia, kekenyalan dia. So bagi saya, apakah rasa daging babi tu bergantung kepada cara daging tu dimasak. Ada daging babi yang lembut, ada daging babi yang macam mana, macam rasa chewy sikit, faham tak? Sama macam ayam. Contoh kat kafe mana-mana, kafe Melayu yang masak ayam kan, kalau dia masak ayam yang memang datang dalam sup tu kan, daging ayam tu akan peel off nicely dari tulang tu. Tapi kalau macam daging ayam goreng, dia macam nak peel off tu macam susah sikit. Tapi kalau macam daging ayam dalam sup, yang memang masak dalam sup tu, dia macam macam tu je. So macam mana rasa daging tu sangat bergantung pada cara daging tu dimasak, okay? And dan rasa dia contoh, okay, kalau saya tanya awak, ayam rasa macam apa? Daging ayam rasa macam apa? Then dia akan cakap rasa macam ayam lah. Okay, then I give you two. Let's say ayam masak kicap satu, then ayam masak cili satu. Most probably people say ayam masak kicap tu rasa macam masing-masing sikit, then ayam yang masak cili tu rasa pedas lah. Sebab tengoklah dia masak apa kan. So what I'm trying to bring here is how a meat taste is mostly dependent on how it's cooked, like what sauce is used for it. But satu benda yang saya boleh cakap pasal daging babi lah, saya boleh cakap yang ia lagi senang dikunyah daripada daging lembu dan ayam goreng. Actually lembut ke? Yeah, I think daging babi is generally easier to chew and break off. I mean, you know, daging kan dia ada filament dia kan. Sebab kita makan daging tu, kita makan kan otot dia kan, like ayam. So when the ayam you gigit, you nampak all the stripes right, it's all the muscle filament kan. So I can say that daging babi punya filament ni, yang stripes tu, lagi senang dikoyakkan compared to like ayam goreng or
like lembu. Lembu lah paling susah. Bila pergi orang kahwin kan, makan daging lembu, uish, susah benar nak gigit. Tapi that's what I'm trying to say lah. Mostly it's dependent on how you, rasa daging babi tu mostly dependent on how you cook it. And as in texture, daging babi lembut sikit lah. So I hope this dapat meringankan sikit persoalan, lift up one persoalan dalam kepala otak korang semua ni. And then lagi satu saya nak cakap, daging babi is, for me, it could or could not be the daging paling sedap. I mean, I hear a lot of people say daging paling sedap kat dunia, but I don't think so. I think if a 5-star chef, kalau Gordon Ramsay masak ayam dengan jiran aku masakkan aku daging babi, I think most probably I would say the daging ayam lagi sedap dari daging babi tu. So it's really dependent on how you cook it and who cooks it. So kepada kawan-kawan Melayu saya kat luar tu, terutamanya lelaki yang curious sangat pasal babi tu, korang tak payah sedih sangat, tak payah makan babi. Sebab it really depends. Ayam could be nicer than babi, beef could be nicer than babi. It's just a personal preference thing. But I feel that it's better that you guys hold steadfast to your faith and pursue what is perkara-perkara di akhirat lah. So jangan buat banyak dosa and ikutlah hukum-hukum yang korang patut ikut. So I wish you all the best. Thank you.